Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Nur Asyah Fatihah binti Abdul Bahri, nombor matrik 17 DSB21F1026. Berikut adalah ahli kumpulan kami. Saya merupakan pembentang pertama untuk pembentangan hari ini. Tajuk pembentangan kami pada hari ini ialah Faktor Kemajmukan Masyarakat Mempengaruhi Pembinaan Etika dan Peradaban di Malaysia. Pengenalan. Malaysia pada hari ini didiami oleh pelbagai bangsa, kaum dan etnik dari Perlis sehingga ke Sabah. Kepelbagaian kaum dan etnik inilah mewujudkan kepelbagaian budaya, bahasa, agama dan adat resam. Corak masyarakat Malaysia seperti ini berlaku disebabkan oleh perubahan masa dan keadaan seperti yang berlaku terhadap perubahan struktur politiknya. Sebelum abad ke-18 dan abad ke-19, masyarakat Malaysia tidak begini coraknya. Sebaliknya, boleh dikatakan bahawa semenanjung tanah Melayu ketika itu didiami oleh orang Melayu dan orang asli bersama sebilangan kecil kaum dan bangsa lain. Tetapi kini coraknya telah berubah dan wujudnya pembentukan masyarakat majmuk. Terdapat lebih 80 kaum di seluruh Malaysia, namun terdapat 3 bangsa utama iaitu bangsa Melayu, bangsa Cina dan bangsa India. Seterusnya, saya akan mulakan dengan faktor kemajmukan masyarakat semasa di Tanah Melayu. Antara faktor kemajmukan masyarakat semasa di Tanah Melayu ialah dasar British. Semasa penjajahan British di Tanah Melayu, British telah menggalakkan kemasukan buruh India dan China untuk kepentingan perkembangan sektor peladangan dan pelumbungan di Tanah Melayu. Setelah kemasukan masyarakat Cina, pengaruh masyarakat Cina di Tanah Melayu telah mengubah corak dan sistem sosial alam Melayu. Antaranya, masyarakat baharu terbentuk iaitu Baba Nyonya dan Cina Muslim. Seterusnya, India merupakan migran kedua terbesar. Kebanyakan dari mereka berasal dari India Selatan. Migran India datang sejak pembukaan Pulau Pinang oleh Inggeris. Selain dasar British, perkembangan perusahaan biji timah dan getah juga adalah antara faktor kemajmukan masyarakat semasa di Tanah Melayu. Perkembangan ekonomi yang pesat dan pertapakan modal asing di Tanah Melayu, terutamanya dalam sektor perlombongan biji timah, telah menarik minat orang Cina untuk datang ke Tanah Melayu. Manakala, penghijrahan kaum India ke Tanah Melayu pula disebabkan oleh masalah ekonomi dan sosial di negara mereka seperti pertambahan penduduk yang pesat dan bencana alam. Perkembangan pesat perusahaan getah di Tanah Melayu pada awal abad ke-20 telah meningkatkan keperluan tenaga buruh di Tanah Melayu. Maka ia telah menarik minat orang India untuk datang ke Tanah Melayu. Setelah kedatangan orang Cina dan orang India di Tanah Melayu, mereka telah diasingkan mengikut kegiatan ekonomi yang berbeza. Iaitu, orang Cina akan bekerja sebagai pelombong, orang India akan bekerja sebagai pekerja ladang dan buruh jalan raya dan kereta api. Manakala orang Melayu pula kekal sebagai nelayan dan petani. Selain itu, faktor kawasan penempatan yang berbeza. Mereka bukan sahaja diasingkan mengikut kegiatan ekonomi yang berbeza, malah kawasan penempatan juga diasingkan mengikut kawasan yang berbeza oleh orang Inggeris. Misalnya, orang Cina ditempatkan untuk tinggal di kawasan lombong-lombong biji timah. Dan kini, kawasan pelombongan biji timah tersebut telah menjadi bandar ataupun pekan seperti bandar Taiping, Ipoh dan Kampar di Perak, Malaysia. Manakala orang India ditempatkan di kawasan ladang getah yang terpencil, yang kini lebih dikenali sebagai kawasan estet. Masyarakat Melayu pula masih kekal tinggal di perkampungan di luar bandar sehingga ke hari ini. Mereka menjalani kehidupan mengikut gaya hidup dan adat resam mereka masing-masing. Kesannya, masyarakat Cina, India dan Melayu dapat hidup berlandaskan budaya dan adat resam mereka masing-masing. Perselisihan faham juga tidak berlaku kerana setiap bangsa menetap di kawasan yang berbeza. Setelah kemasukan pekerja buruh dari China dan India, ekonomi Tanah Melayu semakin berkembang pesat. Dan yang paling penting, kehadiran mereka ke Tanah Melayu telah mencipta keunikan di Tanah Melayu dengan terdapatnya masyarakat yang berbilang kaum dan bangsa mengikut adat dan budaya masing-masing. Kesimpulannya, pembentukan masyarakat majmuk secara tidak langsung telah mempengaruhi dan mengubah sistem sosial di Tanah Melayu yang akhirnya merapatkan jurang perbezaan antara kaum.
Walaupun ketiga-tiga kaum ini tinggal di negara yang sama, tetapi masih mengekalkan identiti masing-masing dan mengamalkan tradisi tersendiri tanpa mengsimilasikan budaya antara satu sama lain. Walaupun ketiga-tiga kaum ini tinggal di negara yang sama, tetapi mereka masih mengekalkan identiti dan mengamalkan tradisi tersendiri tanpa mendiskriminasi budaya antara satu sama lain. Sumber rujukan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nufia Erika binti Nufia Ali. Nombor matrik 17 CSB 21F1028. Hari ini saya akan menuliskan pembentangan mengenai isu faktor pembentukan etika dan peradaban dalam kalangan masyarakat pelbagai etnik. Yang pertama adalah faktor pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat Melayu di Malaysia. Kaum Melayu merupakan masyarakat yang terawal di Malaysia yang dikenali di tanah Melayu. Menurut sejarah, pembentukan Melayu bermula ketika penghijaran para mesuara ke tanah Melayu dan memulakan perintahan di negeri Melaka. Negeri Melaka yang mempunyai bentuk muka bumi yang menarik untuk menjadikan sebuah kerajaan. Kedudukan geografi yang terlindung oleh Pulau Sumatera menggalakkan pertumbuhan plankton iaitu organisma yang menjadikan makanan kepada kehidupan akuatik. Selain itu, hutan bakau di pesisiran pantai juga bertindak sebagai penampuan hakisan ombak dan mampu menahan ombak yang kuat. Seterusnya, kedudukan Melaka yang merupakan salah satu laluan perdagangan dan pintu pelabuhan Melaka yang membolehkan kapal-kapal besar memasuki pelabuhan Melaka, juga terdapat sebuah bukit yang menguasai muara sungai dan tempat pertahanan dan mendapatkan maklumat sekiranya musuh datang menyerang. Kedudukan kerajaan Melaka ini menjadikan asas kehidupan kepada pembentukan kaum Melayu. Hanya kerana faktor grafik yang sesuai daripada pelbagai aspek bermula daripada bentuk muka bumi yang sesuai dan laluan utama perdagangan. Seterusnya adalah faktor pembentukan etika dan peradaban dalam masyarakat India di Malaysia. Bagi masyarakat India, mereka merupakan kaum yang berasal daripada India. Asal pembentukan India ini bermula daripada kedudukan negara India yang terletak di Lautan Hindi dan Pergunungan Himalaya. Kaum India terbahagi kepada dua, iaitu India Utara dan India Selatan. Gunungan Vidya menjadi sempadan di antara India Utara dan India Selatan. India Utara meliputi kawasan Himalaya iaitu di utara, manakala India Selatan meliputi kawasan Sungai Tapti di pegunungan Vidya sehingga Kanyakumari. Kedua-dua bahagian ini mempunyai perlembagaan yang berbeza. Bagi India Utara, masyarakat ini dikenali sebagai Indo-Arya. Ia juga menggunakan bahasa Sanskrit sebagai bahasa utama serta perdagangan kuat masyarakat ini adalah Veda atau kitab-kitab yang mencerminkan pemikiran, kepercayaan dan lain-lain. Di India Selatan pula dikenali sebagai Dravida dan juga menggunakan bahasa Tamil sebagai bahasa utama. Kepercayaan utama untuk masyarakat ini adalah Saivisme dan Visenisme. Yang ketiga adalah faktor pembentukan dan peradaban dalam masyarakat Cina di Malaysia. Peradaban awal bagi masyarakat Cina bermula di Sungai Yangtze dan terletak di tanah besar Cina. Dan kemudiannya ia juga terbahagi kepada dua bahagian iaitu Cina Utara dan Cina Selatan. Cina Utara dinamakan sebagai kawasan Cina asli yang bermula di lembah Sungai Kuning, manakala Cina Selatan pula dikenali sebagai banjaran, gunung ganang, lautan dan pasir dan padang pasir.
Ia juga bertindak sebagai pendinding yang menyukarkan hubungan dengan kawasan luar serta mempunyai hubungan utama yang dikenali sebagai Sungai Yangtze. Kedudukan geografi yang berbeza bagi kedua-dua bahagian ini memisahkan hubungan sosial dan menyemaikan sentimen kecinaan dan kekitaan yang kukuh. Perkara ini berlaku disebabkan persekitaran dan hubungan sosial. Iaitu, masyarakat ini merasa curiga terhadap sesuatu yang datang dari luar dan kurang bergaul dengan komuniti yang luar dari masyarakat mereka. Sekian, terima kasih. Hai dan selamat sejahtera. Saya Leka, anak perempuan parlimen dari kelas DSP 1A, nombor matrik 17 DSB 21F1023. Saya akan membincangkan tentang kesan faktor kemajmukan masyarakat mempengaruhi pembinaan etika dan peradaban di Malaysia. Jadi, etika dan peradaban ini perlu disemai dalam kalangan individu, keluarga, komuniti, masyarakat dan negara. Dan kesan yang akan individu dapat jika mengamalkan etika dan peradaban dalam diri masing-masing ialah mereka dapat meningkatkan hubungan sosialisasi. Di sini bermaksud, setiap individu yang mengamalkan etika dan peradaban dapat berhubung dengan orang lain atau orang luar dengan senang. Kerana dengan mengamalkan etika dan peradaban, orang lain akan merasa sangat selesa untuk berhubung dengan individu tersebut dan individu akan konsisten mendalami nilai-nilai murni seperti baik hati, tolong-menolong, toleransi dan sebagainya. Dengan itu, individu dapat melahirkan kelakuan yang baik dalam diri masing-masing jika mengamalkan etika dan peradaban yang baik terhadap orang lain. Dari segi keluarga pula, dalam kumpulan keluarga akan jika setiap keluarga mengamalkan etika peradaban dalam kumpulan keluarga tersendiri, mereka akan mewujudkan hubungan yang baik dan bahagia dalam kalangan kumpulan keluarga tersebut. Dengan itu, kehidupan kekeluargaan penuh dengan adab dan etika. Contohnya, jika kita hormat ibu kita, maka wujudlah etika dan peradaban yang baik dalam diri kita dan keluarga itu akan lebih harmoni dan bahagia. Dengan itu, jika kita mengamalkan adab dan etika dalam kalangan keluarga, hubungan antara keluarga akan lebih erat dan tidak renggang. Seterusnya, kesan yang akan komuniti dapat jika mengamalkan adab dan etika dalam kalangan komuniti. Kita dapat meningkatkan adab dan etika yang sopan dalam kalangan masyarakat. Seterusnya, dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara masyarakat dan wujud hubungan sosial yang kukuh sesama mereka. Jika kita tidak mengamalkan adab dan etika dalam kalangan komuniti, maka hubungan antara masyarakat akan lebih regang dan tidak dapat dan akan mewujudkan pergaduhan atau salah faham antara satu sama lain. Jadi, setiap dalam kalangan komuniti juga penting untuk kita amalkan adab dan etika. Seterusnya, dalam kalangan masyarakat, jika etika dan peradaban ini diwujudkan dalam kalangan masyarakat, masyarakat akan menjadi lebih tamadun dan membawa pendekatan ke arah keharmonian dan kedamaian serta hubungan masyarakat yang penuh hormat dan interaksi positif. Di sini, saya ingin menceritakan tentang jika kita mengamalkan etika dan peradaban, maka negara kita Malaysia akan lebih aman dan damai kerana di negara kita mempunyai pelbagai bangsa dan agama. Contohnya India, Melayu, Cina dan sebagainya. Kerana negara kita mempunyai pelbagai bangsa, kita haruslah sama-sama bertoleransi mewujudkan persekitaran negara kita yang aman, damai dan tidak mempunyai dan tidak membuat setiap
negara, setiap agama berpecah belah. Jadi adab dan etika sangatlah penting dalam kalangan masyarakat. Jika amalan etika, jika adab dan etika wujud dalam kalangan masyarakat, kita boleh mengaitkan perkara ini dengan satu peribahasa, iaitu bulat air kerana pembentang, bulat manusia kerana muafakat. Akhir sekali, negara. Jika kita mengamalkan adab dan etika dalam kalangan negara, negara akan menjadi lebih maju dan mencapai tahap yang lebih tinggi, iaitu membangun seiring dengan negara yang mencapai modernisasi. Okay. Sebagai contoh, negara Jepun. Negara Jepun merupakan negara yang mencapai modernisasi yang sangat tinggi, yang sangat tinggi dan sangat memberi inspirasi kepada negara kita untuk membangun setaraf dengan negara tersebut. Di Jepun, yang saya perasan, di Jepun mempunyai masyarakat sekeliling yang sangat responsif, bertanggungjawab, bekerjasama walaupun mereka tidak mengenali satu sama lain. Seperti selain itu, rakyat saling bergantung dan percaya kepada pemimpin. Sebagai contoh yang saya bagi tadi, iaitu negara Jepun, rakyat di negara Jepun sangat mempercayai pemimpin mereka masing-masing. Jadi di negara kita juga harus mengamalkan perkara ini supaya negara kita akan berdiri sama tinggi dengan negara Jepun. Bukan sahaja negara Jepun tetapi negara-negara lain seperti Korea, Amerika dan sebagainya. Dengan itu, negara kita akan lebih aman dan damai bagi saya, kerana seperti yang kita lihat di negara kita sekarang, sangatlah tidak memuaskan. Jadi untuk kita menambah lebih baik, membaikkan lagi negara kita untuk berdiri sama taraf dengan negara-negara yang di atas sana, kita haruslah mengamalkan etika dan peradaban dalam diri masing-masing dan diri setiap orang dan juga negara, dan kita harus mempercayai pemimpin kita. Jadi maklumat-maklumat ini saya dapatkan daripada link ini dan saya harap tidak ada sebarang salah cakap or apa-apa. Jadi sampai di sini sajalah pembentangan saya tentang kesan pembentukan etika dan peradaban dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Sedikit banyak kekurangan saya maafkan. Jadi sekian daripada saya, Lika nak berbual ini. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Anshuhana binti Azil. Nama matrik saya 17 DSP 21F 1031. Yang pertama, pengenalan. Masyarakat Malaysia yang pelbagai budaya telah terbentuk sejak sebelum merdeka lagi dan menjadi semakin rencang dalam era globalisasi ini. Situasi kepelbagaian budaya Malaysia masa kini dan masa depan menuntut rakyat untuk mempunyai kesedaran, pengetahuan dan kemahiran terhadap budaya. Kepelbagaian budaya ini juga boleh diiktiraf sebagai strategi untuk meningkatkan kesepahaman dan saling menghargai antara budaya yang berbeza dalam masyarakat. Yang kedua, jati diri. Unsur-unsur kehidupan yang mencerminkan lahiran individu dan masyarakat. Identiti individu, masyarakat dan negara bangsa yang mempunyai sifat keutuhan yang dibanggakan. Cabaran. Sebilangan dari kita mungkin masih tidak menyedari betapa pentingnya jati diri dalam kehidupan. Dan bila mana tiada jati diri, maka persekitaran mudah berlaku. Cabaran. Cabaran ini terbagi kepada dua, iaitu perbezaan dalam unsur kebudayaan dan perbezaan dalam pengusahaan sektor ekonomi. Yang pertama, perbezaan dalam unsur kebudayaan. Bahasa, agama dan adat resam. Timbul perjarakan sosial antara anggota masyarakat kerana kurang interaksi. Yang ketiga, keengganan anggota masyarakat untuk membuka dunia sosial kepada masyarakat lain dan kecenderungan untuk mengekalkan identiti masing-masing. Yang kedua pula ialah perbezaan dalam penguasaan sektor ekonomi. Kaum Melayu.
ditempatkan di kawasan pedalaman untuk pertanian tradisional. Kaum Cina di kawasan bandar dan lombong untuk menjalankan aktiviti perniagaan dan perlombongan. Yang ketiga, kaum India ditempatkan di estate untuk mengerjakan ladang-ladang. Yang keempat pula adalah cadangan. Ini cadangan untuk mengatasi cabaran yang di atas. Terbagi kepada dua juga. Yang pertama, perbezaan dalam unsur kebudayaan. Ianya seperti mengadakan perkahwinan campur antara masyarakat yang membelah kaum dan mengajukan kempen kesedaran. Perbezaan dalam penguasaan sektor ekonomi seperti mewujudkan dasar ekonomi baru dengan bertujuan untuk menyusun semula ketidakseimbangan sosioekonomi yang wujud di negara ini. Seterusnya, yang kelima ialah masyarakat yang mementingkan kebendaan. Masyarakat yang mementingkan kebendaan ini dipanggil sebagai budaya materialisme. Materialisme ini semakin terserap dalam diri masyarakat dunia yang sedang mencari kesenangan dunia. Budaya ini telah membawa impak yang negatif kepada individu dan persekitaran. Situasi beginilah yang menemani generasi muda dalam proses pembesaran mereka. Yang keenam ialah pengaruh media massa. Terbagi kepada dua sisi, iaitu sisi positif dan sisi negatif. Dari sisi positif, ia dapat menambahkan pengetahuan tentang amalan budaya lain. Yang kedua, teknologi dapat membentuk suatu budaya baru dalam masyarakat. Dan yang ketiga ialah masyarakat akan lebih cepat mendapat informasi-informasi yang terbaru melalui internet. Dan dari sisi negatif pula ialah akan mengubahkan hidup seseorang ke arah yang tidak baik. Kebanyakan teknologi ini digunakan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Ini merupakan penyumbang utama kepada keruntuhan moral di kalangan masyarakat dan belia. Akhir sekali ialah kesimpulan. Kesimpulan yang saya boleh simpulkan di sini adalah diharapkan kita sebagai rakyat di bawah bumbung Malaysia agar bersatu padu dan mengambil iktibar di atas apa yang rakyat negara kita telah tepuhi di masa yang lepas, dan sama-samalah kita menjaga apa sahaja yang kita kecapi masa kini. Kemasukan imigran di tanah Melayu meninggalkan banyak kesan sama ada positif maupun negatif. Ia bergantung pada bagaimana cara kita melihat dan mentafsir kedatangan mereka. Cuba kita renungkan kenapa berlakunya penindasan, perang dan sebagainya. Semuanya disebabkan oleh pengaruh nafsu materialistik yang mengamuri mata seseorang itu untuk bersifat seperti manusia yang kasih mengasihi antara satu sama lain. Sekian sahaja daripada saya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Izzala binti Azhar. Pengenalan, Malaysia adalah sebuah negara yang unik, didiami oleh pelbagai kaum dengan tradisi, kebudayaan, agama yang berbeza masyarakat majmuk. Hubungan etnik dan perpaduan tidak boleh dipandang remeh untuk menjaga kestabilan dan keamanan negara. Dalam merealisasikan hubungan etnik, beberapa perkara perlu diberi tumpuan supaya tidak akan berlaku salah faham antara satu sama lain. Dalam mempertahankan hak masing-masing, utamanya umpamanya Islam sebagai agama rasmi, isu ketuanan Melayu, isu dominasi ekonomi oleh kaum Cina, kedudukan bahasa Melayu dan kedudukan monitori yang lain. Betulkan etika dapat ada abai dalam masyarakat pelbagai, iaitu etika adalah berkaitan dengan tindakan-tindakan yang dilakukan oleh seseorang individu sama ada ianya adalah salah atau betul, buruk atau baik. Seterusnya, pembinaan bangsa Melayu yang teguh dan bersatu padu memerlukan seluruh rakyat Malaysia mempunyai etika dapat ada abai. Seterusnya, etika dapat ada abai berasal dari kesedaran agama dan pengalaman keagamaan sejagat. Seterusnya, menggunakan hak kebebasan bersuara untuk menghina kepercayaan agama, menawar fitnah atau mencaci maki orang lain adalah bertentangan dengan etika dan peradaban. Hubungan masyarakat Malaysia memantap sangat perlu dalam kalangan rakyat sebuah negara yang mempunyai kepelbagaian dari segi agama, bahasa, budaya dan etnik.
Persoalan hubungan masyarakat Malaysia, perpaduan dan integrasi amat penting bagi mewujudkan kestabilan politik dan seterusnya pembangunan negara berjalan rancak tanpa sebarang gangguan. Selanjutnya, perpaduan dan integrasi penting supaya tenaga negara dapat disalurkan kepada memajukan negara daripada digunakan untuk menyelesaikan masalah yang akan wujud kepada pelbagai etnik. Falsafah dan pemikiran dalam masyarakat itu terbagi kepada dua. Yang pertama ialah mereka yang berkuasa hendaklah memikirkan dengan bijak dan mendalam akan setiap perkara atau keputusan. Seterusnya, ahli-ahli hendaklah mengamalkan falsafah dan pemikiran agar dapat memelihara seluruh masyarakat di Malaysia. Sikap etika dan peradaban dalam masyarakat Malaysia yang terbagi kepada dua. Yang pertama, saling menghormati dan menjaga batas pergaulan. Yang kedua, kerjasama, toleransi, perpaduan. Dan banyak lagi tentang sikap-sikap dan peradaban masyarakat Malaysia. Akhir sekali, semangat etika dan peradaban perlu dibudayakan, dihayati dan dizahirkan dalam kehidupan seharian. Yang kedua, pengobatan generasi terdahulu dalam menuntut kemerdekaan perlu didedahkan kepada generasi Malaysia kini. Penerimaan persetujuan kontrak sosial penting dipertahankan dalam menjaga hubungan baik dan diharmonikan etnik di Malaysia. Seterusnya, hormati hak dan kepentingan setiap etnik di Malaysia menghindari sebarang konflik. Sebagai rakyat Malaysia, kita perlulah bersama-sama bersatu hati dalam membina negara Malaysia yang dicintai supaya rakyat di Malaysia dapat hidup aman dan harmoni tanpa sebarang masalah. Sekian, terima kasih daripada saya, Nur Izzah Alia binti Azhar.